Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, rekan-rekan Gerbang 7 di mana saja Anda berada. Baik, untuk video kali ini saya akan kembali mereaksi satu buah video dari Bang Rusli yang beliau juga mereaksi satu buah video dari YouTuber Malaysia atau dari tokoh Malaysia yang dalam hal ini adalah membahas mengenai arti dari kata Bhinneka Tunggal Ika yang tertera dalam lambang burung Garuda Republik Indonesia, artinya dasar negara Republik Indonesia yang berada di bawah daripada gambar burung Garuda Republik Indonesia. Nah, untuk lebih jelasnya coba kita lihat bagaimana penjelasan dari seorang Malaysia ini atau YouTuber tokoh Malaysia ini yang kemudian menjelaskan mengenai arti dan makna lambang burung Garuda, di bawahnya tertulis dengan kata Bhinneka Tunggal Ika. Oke, untuk rekan-rekan semuanya coba kita dengarkan video dari Bang Rusli berikut ini. Selamat datang ke channel Sri Cendekiawan. Waalaikumsalam. Subscribe channel ya guys. Satu benda iaitu Bhinneka Tunggal Ika. Bhinneka Tunggal Ika. Ini orang Malaysia sendiri yang cerita. Jata negara Indonesia. Jata. Di bawah Garuda tu dia tulis Bhinneka Tunggal Ika. Sebenarnya rakyat Malaysia yang tengok jata tu kita baca, tetapi kita kadang-kadang kita tak mengambil maklum ataupun kita tidak kisah pun maksud Bhinneka Tunggal Ika itu. Tetapi bagi saya ia sebenarnya sesuatu yang sangat menarik kerana dia menunjukkan jati diri ataupun benda yang nak jati diri dalam masyarakat Indonesia. Kalau jata negara Malaysia, jata negara Malaysia, kita menggunakan bersekutu bertambah mutu. Bertambah mutu. Tetapi Indonesia dia menggunakan Bhinneka Tunggal Ika. Okey, kali pertama mendengarkan perkataan ini, saya ingatkan dia adalah bahasa Sanskrit. Tetapi rupanya dia merupakan bahasa Jawa kuno. Okey, bahasa Jawa kuno. Ia agak menarik. Okay, saya pun baru tahu guys, itu adalah bahasa Jawa kuno. Bhinneka Tunggal Ika ni diambil daripada satu kitab iaitu Sutta Soma yang dikarang oleh Empu Tan Tular, Kakawin Sutta Soma sekitar abad yang ke-14 Masihi. Okey, dia dikutip daripada pupuh yang ke-139 bait yang kelima yang berbunyi Ruanesa ada dalam kitab itu guys. Buddha Wisma Bhinneka Rakwaring Apan Kena Parwanosen Mangka ang Jinatwa Kalawan Siwa Tatwa Tunggal Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangrua. Okey, kalau salah boleh ini bahasa Jawa ya guys. Jawa. Dan saya sendiri bahasa Jawa. Cuba belajar bahasa Jawa tapi sangat susah walaupun di tempat kerja saya ramai orang Jawa. Dia kerja di mana sebenarnya nih guys? Kromo. Tetapi bahasa Jawa Kromo pertama kali dengar juga. Okey, yang mana kenyataan tadi berbunyi ataupun bermaksud konon Buddha dan Siwa merupakan dua zat yang berbeza. Okey, jadi Buddha ni kita tahu dua zat yang berbeza. Itu satu utusan dalam agama Buddha. Okey, dia bukan Tuhan. Buddha ni tidak dianggap sebagai Tuhan, tetapi hanyalah satu utusan bagi orang-orang Buddha. Yang mana orang Buddha sekarang pun dia menunggu Buddha yang terakhir, iaitu Buddha Maitreya. Okey, kalau kita menunggu Nabi Isa dan juga Al-Mahdi, mereka tunggu Buddha Maitreya. Okey, dan Siwa ada juga begitu guys. Okey, Siwa ni adalah salah satu dewa lah dalam agama Hindu, iaitu dewa pemusnah, dewa Siwa. Kalau raja-raja Melayu zaman dulu mereka suka menggunakan gelaran Siwa. Menggunakan gelaran Raja Siwa, dewa Siwa, kerana dewa Siwa ni mempunyai macam kekuasaan. Bila guna Dewa Siwa ni dia macam ada satu kekuasaan. Okey, sebab Dewa Siwa ni adalah dewa pemusnah dalam agama Hindu. Sangat jarang raja-raja Melayu zaman dulu menggunakan Dewa Brahma. Majoritinya akan menggunakan Dewa Siwa.
Okey, kemudian baris yang kedua bermaksud mereka memang berbeza tetapi bagaimanakah bisa dikenali. Okey. Jadi berbeza, bagaimana bisa dikenali? Dua zat yang berbeza. Mereka memang berbeza tetapi bagaimana boleh dikenali. Okey, bagaimana dia nak kenal? Dikenali. Sebab kebenaran jina dan siwa adalah tunggal. Okey, jadi sebab kebenaran Buddha dan siwa itu adalah merupakan benda yang satu, benda yang tunggal. Terpecah belahlah itu tetapi satu jugalah ia. Maksudnya adalah benda tu benda yang lain tapi sebenarnya benda yang sama. Tidak ada berpecah tapi dia satu dalam kebenaran. Jadi mungkin apa yang cuba disampaikan oleh Empu Tantola ni dalam karyanya Sutta Soma ni adalah dia nak menceritakan mengenai Buddha dan juga Siwa tu dua entiti lain tapi sebenarnya adalah satu. Mungkin macam konsep Trinity lah kot. Tiga dalam satu. Ni dua dalam satu gitulah. Okey, tetapi menariknya apabila Indonesia mengangkat Bhinneka Tunggal Ika sebagai satu trademark ataupun satu benda yang mereka capai dalam negara Indonesia. Okey, Bhinneka bermaksud aneka, tunggal bermaksud aneka, satu ataupun tunggal, ika bermaksud itu. Jadi kalau terjemahan harfiahnya Bhinneka Tunggal Ika bermaksud beraneka, satu itu. Ataupun terjemahan dari segi bahasa kita boleh katakan sebagai beraneka ataupun beragam ataupun pelbagai tapi tetap satu. Tetapi satu. Maksudnya tetap satu. Keberagaman dalam satu. Keberagaman di dalam satu. Kenapa keberagaman dalam satu menggunakan Bhinneka Tunggal Ika ini pada saya? Kenapa guys? Indonesia sebenarnya mempunyai banyak suku ataupun banyak suku kaum, banyak budaya yang berbeza, banyak bahasa yang berbeza, banyak agama yang berbeza. Di Indonesia sendiri ada lebih 714 suku yang mendiami di kepulauan Indonesia yang berjumlah sebanyak 17,000 pulau. Lebih 17,000 pulau. Sangat banyak. 17,000. Jadi disebabkan mereka berbeza dari segi bahasa, dari segi suku, dari segi bangsa, budaya, dari segi agama, dari segi budaya dan sebagainya. Jadi mereka kena bersatu. Jadi mereka kena jadikan satu. Keberagaman ini dijadikan satu. Okey, dan saya tengok antara cara nak menyatukan keberagaman ini adalah dengan menggunakan bahasa Indonesia. Okey, saya merinding guys, bahasa Indonesia. Agama, okey, betul. Kita tak boleh paksa orang lain mengamalkan budaya kita. Kita tak boleh paksa orang lain menjadi suku kita, tak boleh. Tetapi kita boleh paksa orang lain untuk menggunakan satu bahasa saja di dalam sebuah negara, terutamanya dalam urusan rasmi ataupun urusan pertuturan seharian. Okey. Sangat menarik pada saya. Sebentar guys. Saya menurut sejauh ini guys, anda mendengar, adakah ini penjelasan yang clear guys ataupun benar menurut anda, cukup buat anda, puas buat anda? Kerana bagi saya pertama kali mendengar penjelasan berkenaan dengan Bhinneka Tunggal Ika sedetail ini. Daripada bahasa Jawa satu kitab menjadilah satu nama tu. Patutlah Indonesia itu walaupun berbeza-beza suku, berbeza agama, berbeza budaya dan sebagainya, tapi mereka itu bahasa Indonesianya itu sama guys. Dipersatukan dengan satu bahasa, yaitu bahasa Indonesia. Jangan paksa saya ikut agama kamu, jangan paksa ikut budaya kamu, tapi berkenaan dengan soal bahasa Indonesia, kita harus bersatu. Berkenaan dengan Indonesia, nama negara Indonesia, kita harus tetap bersatu walaupun kita berbeda-beda. Bhinneka Tunggal Ika. Luar biasa, saya sempat merinding guys. Jadi kita lanjut. Okey, jadi orang Malaysia ni guys yang jelaskan. Bhinneka Tunggal Ika ini adalah untuk menggambarkan persatuan ataupun kesatuan bangsa Indonesia yang beraneka. Okey, jadi dia adalah simbol menggambarkan satu, menyatukan Indonesia yang terlalu banyak itu. Ada 714 suku. Dia nak menyatukan. Indonesia sudah membuktikan guys. Tunggal Ika. Okey, jadi antara fungsi Bhinneka Tunggal Ika ini adalah pertama, fungsinya dan menjaga kesatuan Republik Indonesia.
Jadi menjaga untuk kesatuan menjaga Republik. keutuhan dan juga kesatuan Republik Indonesia ni, mereka kena ada satu konsep lah, dan konsep itu adalah Bhinneka Tunggal Ika. Tunggal Jadi Ika. semua rakyat Indonesia tahu bahawa itulah yang negara nak capai. Patutlah saya selalu dengar Bhinneka Tunggal Ika, Bhinneka Tunggal Ika, guys. Kehidupan nasional yang toleran. Okey, maksud dia dalam bangunkan kehidupan kebangsaan, kehidupan dalam negara yang bertoleransi antara satu sama lain. Bertoleransi. Okey, kemudian adalah sebagai rambu-rambu peraturan dan kebijakan negara. Rambu-rambu. Mungkin maksud dia ialah nak menjadikan asas dalam sesebuah negara lah. Okey, yang keempat ialah membantu mewujudkan cita-cita leluhur bangsa. Okey, mewujudkan Cita-cita leluhur bangsa. Nenek moyang. Leluhur ni nenek moyang bangsa. Leluhur apa tu, guys? Leluhur nenek moyang ya. Mewujudkan cita-cita nenek moyang kita yang dululah. Okey, dan yang kelima ialah membantangi perdamaian Indonesia. Jadi Bhinneka Tunggal Ika ini akan menjadikan Indonesia sebagai sebuah negara yang damai. Okey, pada saya benda ini sangat menarik, sangat menarik. Negara kita Malaysia sendiri sebenarnya negara yang pelbagai kaum dan juga pelbagai suku. Orang Melayu di Malaysia lebih kurang 40% lebih. Dan selebihnya adalah orang bukan Melayu yang terdiri daripada pelbagai bangsa dan juga pelbagai suku. Jadi benda ni adalah sangat menarik. Dan kita sendiri di Malaysia sendiri, kita memang mengamalkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan kita, sebagai bahasa utama, sebagai bahasa pertuturan dan juga sebagai bahasa yang digunakan dalam sekolah dan juga pelbagai agensi kerajaan. Namun kita akui ada segelintir kecil, yang kecil saja dalam rakyat Malaysia yang tidak boleh menggunakan bahasa kebangsaan dengan baik. Bahkan ada yang langsung tidak faham bahasa kebangsaan, sehingga kan apabila masuk mahkamah mereka memerlukan penterjemah. Ini segelintir kecil lah, tak banyak. Ini mungkin disebabkan beberapa faktor lah. Pertama ialah mereka ini tidak bergaul dengan bangsa lain, terutamanya orang Melayu. Mereka hanya bergaul dalam bangsa sendiri, menyebabkan sukar untuk menguasai bahasa kebangsaan. Yang kedua mungkin disebabkan oleh sekolah wena pula. Sekolah mungkin. Sekolah berasaskan kaum ni, di mana mereka sekolah dekat situ, tidak bergaul dengan orang lain, sehingga mereka sukar untuk menguasai kosakata daripada bahasa kebangsaan lah. Okey, kemudian sejak kecil mereka diajar dengan bahasa kebangsaan. Sejak kecil mereka menggunakan bahasa ibunda. Ibunda mereka. Kalau orang Cina mungkin dia akan guna Hokkien. Tetapi pada hari ini orang Cina pun kebanyakan meninggalkan bahasa ibunda mereka dan menggunakan bahasa Mandarin dalam percakapan. Bahasa Mandarin bagi orang Cina di Malaysia merupakan bahasa asing. Orang Cina Malaysia ni, bahasa Melayu adalah bahasa asing bagi mereka, dan bahasa Mandarin pun sebenarnya bahasa asing bagi mereka. Sebab kebanyakan sebenarnya orang Cina Malaysia adalah biasanya menggunakan bahasa Cantonese. Jadi bahasa Mandarin adalah bahasa asing, bahasa yang langsung mereka tidak fahami. Tetapi mereka akan belajar kerana itu adalah benda sejagat. Bahasa sejagat bagi orang Tionghoa. Sebentar ya guys, saya baru tahu guys, mungkin antara alasan kenapa orang suku-suku di Malaysia itu tidak mau menggunakan bahasa Melayu ataupun tidak excited ataupun tidak gairah belajar bahasa Melayu itu kerana mungkin perkataan Melayu itu menunjukkan suku guys. Berbeda dengan Indonesia, dia menggunakan bahasa Indonesia. Jadi itu melambangkan negara, itu bahasa kita, bahasa negara kita. Kalau di Malaysia masih menggunakan bahasa Melayu. Jadi bila bahasa Melayu hanya menumpu kepada memelayukan orang lain. Berbagai suku tapi harus menggunakan bahasa Melayu, jadi Melayu dia gitu. Kalau menggunakan bahasa Malaysia, jadi walaupun dia berbeda bahasa, suku, budaya dan sebagainya, tapi kita harus menguasai bahasa kita. Jadi mungkin konsep itu harus dirubah di Malaysia seperti mana yang dilakukan oleh Indonesia. Saya suka tadi apa yang dijelaskan oleh tadi dalam video ini. Jangan paksa masuk dalam suku, jangan paksa masuk budaya, agama dan sebagainya, tapi harus dipaksa menggunakan bahasa negara, yaitu bahasa Indonesia. Sebab mungkin menggunakan bahasa Melayu tu menyebabkan suku-suku yang pelbagai di Malaysia itu tidak mahu mendalami bahasa Melayu, tidak mahu menguasai bahasa Melayu dengan baik.
Mungkin itu salah satu alasannya. Lagi-lagi ditambah lagi dengan sekolah vernakular, menyebabkan bahasa Melayu itu semakin dilupakan, semakin dipinggirkan. Okey, mungkin itu salah satu alasannya. Saya suka penjelasannya video ini, menambahkan lagi wawasan saya, dan saya berharap penggunaan bahasa Melayu itu mungkin perlu dipertimbangkan, kerana Melayu itu berbentuk suku begitu. Kalau bahasa Malaysia kan itu negara begitu. Itu bahasa kita begitu. Tapi terserah orang yang, saya bukan orang pakar dalam bidang bahasa, tapi jika kita melihat dari segi Indonesia, Indonesia itu sukses menyatukan pelbagai suku, pelbagai agama dengan bahasa mereka, yaitu bahasa Indonesia. Okey, itu yang saya lihat lah. Tapi terserah Malaysia mau buat seperti apa, guys. Okey, kita lanjut. Ya, benda ni adalah jumlah yang saya rasa tak ramai lah. Tak banyak, tak ramai. Tetapi ada. Kita tak boleh nafikan ada. benda tu memang ada. Okey. Ada. Dan kebanyakan berlaku adalah di kawasan perkampungan, kampung baru lah. Biasanya kampung baru yang didiami oleh keluarga Cina sahaja. Ataupun biasanya berlaku juga di kota-kota besar macam Kuala Lumpur. Kebanyakan mereka tidak fasih lah, ataupun boleh menggunakan bahasa Melayu dengan sikit je ataupun minim. Sikit. Tapi yang menarik, di Kelantan dan juga Terengganu, dua buah Kelantan negeri dan ini, orang Cina, orang India, orang asli dan sebagainya menggunakan dialek tempatan. Maksud dia orang Cina Dialek dan Kelantan, mereka fasih, begitu fasih dengan dialek tempatan. Bahkan budaya mereka sendiri sebenarnya menggunakan bahasa budaya orang Melayu. Contohnya orang Cina ataupun orang Siam di Kelantan ataupun orang India di Kelantan, mereka bukan sahaja menggunakan dialek Kelantan dalam percakapan harian, termasuk dalam keluarga mereka, tetapi mereka juga menggunakan bahasa, menggunakan budaya orang Melayu, seperti memakaikan plekat, pakaian macam orang Melayu. Kemudian dari segi makanan, Kelantan dengan Terengganu, orang Siam kat sana pun makan budu. Okey, makan budu, makan ikan sepat. makan budu. Tapi saya tidak makan budu. Di negeri Terengganu, sama je. Budaya, bahasa dan sebagainya. Dan saya pernah jumpa dekat hospital Kuala Terengganu, yang mana satu keluarga Cina, dia bawa ayah dia sakit. Kemudian mereka bersembang sesama ahli keluarga itu menggunakan dialek Terengganu. Bagi saya itu adalah benda menarik. Dan sebenarnya telah menepatilah Bhinneka Tunggal Ika, iaitu beraneka tetapi satu. Beragam tetapi kita Beragam tapi satu. Benda ni sebenarnya saya dah lama dengar Bhinneka Tunggal Ika, tetapi akhir-akhir ni saya rasa begitu tertarik, dan saya mula mengkaji dan juga mula membacalah apa yang dimaksudkan dengan Bhinneka Tunggal Ika. Tunggal Kalau sebelum Ika. ni pandai sebut je, tapi sekarang ni alhamdulillah saya sendiri pun dah faham. Bhinneka Saya Tunggal harap rakyat Ika. Malaysia juga akan faham apa itu Bhinneka Tunggal Ika. Okey, dan ini merupakan satu usaha kita untuk mewujudkan kesatuan dalam sebuah negara, kerana kesatuan inilah yang akan menjadikan kita, yang menguatkan perpaduan kita antara kaum yang berlainan. Okey, saya rasa setakat itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda yang mengirimkan video ini kepada saya. Saya suka video ini, penjelasan yang sangat jelas. Kita belajar lagi sesuatu daripada apa yang digunakan oleh Indonesia, itu Bhinneka Tunggal Ika. Rasanya itu yang membuatkan Indonesia itu berbeza-beza tapi tetap satu, iaitu satu bangsa Indonesia. Berbeda dengan Malaysia, ialah siapa yang tidak tahu di mana Malaysia itu masih berlaku masalah berkenaan dengan bahasa perkauman suku dan sebagainya, guys. Jadi mungkin sebabkan istilah Melayu itu, kerana di Melayu itu kan mereka fikir itu suku Melayu, suku Cina, suku Tamil. Jadi apabila menggunakan bahasa Melayu, mereka fikir harus jadi Melayu, harus ikut budaya Melayu, harus ikut dan sebagainya. Kalau Melayu itu ditukar menjadi bahasa Malaysia, mungkin itu menjadi salah satu hal yang baru dalam dunia penguasaan bahasa Malaysia yang ada di Malaysia begitu. Jadi menurut anda, apa pendapat anda di ruang komentar, guys? Okey, saya juga sering mendengar berkenaan Bhinneka Tunggal Ika, tapi saya belum pernah mendengar sedetail ini, sedalam ini, guys. Dan saya juga penasaran, siapa sebenarnya laki-laki yang memberikan penjelasan berkenaan dengan Bhinneka Tunggal Ika. Yang pasti dia adalah orang Melayu,
orang Malaysia lah, yang pasti dia adalah orang Malaysia. Adakah dia kerja di Malaysia ataupun karena yang saya dengar tadi, sempat dengar dikelilingi banyak orang Jawa guys. Jadi adakah dia bekerja di Indonesia ataupun bagaimana? Jadi mungkin ada boleh tulis komentar di ruang komentar bagi mereka yang tahu guys. Jadi itu saja. Terima kasih mengirimkan video kepada saya. Saya suka video ini, mengedukasi. Sampai ketemu lagi dalam video seterusnya. Salam hormat. Bye bye. Ya, itulah saudara satu video dari channelnya Bang Rusdi Rusli dari channel Malaysia yang mereaction tentang penjelasan dari tokoh Malaysia juga yang membahas mengenai Bhinneka Tunggal Ika yang tercantum dalam lambang negara Republik Indonesia. Nah, dari kita dengarkan bersama tadi bahwa memang pelajaran Bhinneka Tunggal Ika oleh masyarakat Indonesia ini kita sudah pelajari sejak sekolah dasar SD sampai dengan perguruan tinggi pun masih dibahas mengenai Bhinneka Tunggal Ika. Tujuannya agar kata Bhinneka Tunggal Ika yang bermacam-macam tapi tetap satu tujuan itu akan tetap terpelihara sampai kapanpun selama Indonesia ini masih berdiri. Nah, sayangnya saya melihat tadi orang-orang Malaysia yang mulai sekarang ini kembali membahas mengenai dasar atau semboyan dari negara kita Bhinneka Tunggal Ika, karena kita tahu di Malaysia sendiri sementara ini belum bisa menyatukan kaum-kaum yang ada di Malaysia seperti halnya dengan Indonesia dengan Bhinneka Tunggal Ikanya. Dan kita bersyukur sekali ya, sekarang ini orang-orang Malaysia sudah mulai terbuka untuk mempelajari kebudayaan mengenai status negara orang lain, terutama negara tetangganya sendiri yaitu Indonesia, agar mereka bisa belajar dan bisa mencontoh apa yang ada di Indonesia. Jangan sementara ini kita banyak mendengar bahwa orang-orang Malaysia ini begitu kelihatan angkuh dan sombong dan mereka merasa besar dengan apa yang mereka miliki sekarang ini di Malaysia, padahal di balik itu di Indonesia tanpa mereka sadari lebih besar dari apa yang ada di Malaysia. Nah, oleh sebab itu ya kita tidak boleh menyombongkan diri sementara kita tidak berbuat banyak terhadap negara kita ya. Dan Indonesia telah membuktikan bahwa sejak tahun 1945 sampai saat ini Indonesia terus membangun teknologi dan segala macam, kemudian membangun satu persatuan yang namanya Republik Indonesia dari mulai bahasa. Itulah yang sampai saat ini membuat Indonesia kokoh. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.